Ha, tadi Sarah dah jalan-jalan dah. Sarah dah tengok dah baju raya semua. Sarah suka pink juga. Sarah nampak baju raya dah. Sarah akan pakai dengan color pink nanti. Kalau pakai makeup pun semua, kalau korang pakai makeup pun semua kena macam Sarah, betul. Tapi Sarah makeup pun tak tebal, okay? Just pakai blusher, pakai eyeliner, pakai mascara, lukis kening. Lepas tu Sarah pakai lip balm. Dah. Puteri Sarah Liana kelihatan bersemangat mempromosi tudung plain keluaran Arashi. Semangat Puteri Sarah berbisnes patut menjadi teladan dan ikutan para wanita untuk menjadi lebih hebat di persada perniagaan. Dan bau dia sangat wangi. Orange brick dia ada brown. Blue black tak ada. Ha, nampak tu. Tengok. Okey, dekat sini semua ada warna-warna dia. Kalau korang semua dah ada color dah. Bagi kod nombor senang. Okey. Yang ini color black. Nana ingat tak nama-nama tu semua? Cik tengok kat situ jap, tolong tunjuk jap. Okey, string tu color grey. Ambil color grey jap. String ni dia color, yang ni hitam. Okey, yang ni string. Yang ni color string. Nampak tak? Dia shiny tau. Dia shiny. Okay. Dia shiny tau. Lepas tu dia premium. Dia tebal. Dia premium. Okay. Tengok ni. Yang ni color string. Baju warna navy blue. Kalau baju warna... Yang ini premium cotton voile. Dia paling premium. Sebab tu dia shiny. Okay, orange brick ni, orange brick. Baju warna navy blue, tudung warna apa yang sesuai? Okay je. Color string. Kalau baju warna navy blue, boleh ambil ni. Ni. Baju color purple tidak ya? Shawl tak ada. Ni bawal. Yang ini color string. Okay. Camellia color apa? Yang ni camellia. Yang ini camellia. Ni camellia. Navy blue boleh dengan color grey. Betul color ni. Ni color string. Boleh. Yang ni color string. Yang ini orange brick eh. Yang ni. Ni orange brick. Kalau color purple yang ini. Nak tengok burnish gold? Gold. Okay, yang ini color... ni color apa? Camellia. Ni color camellia kan? Okay, ni color camellia. Yang ini rust. Nak tengok gold. Brick orange kot apa? Sekejap. Brick orange tu dia rust. Yang ini rust. Yang ni rust, okay? Brick orange ni rust. Ni rust. Kalau macaroon, tolong ambil color coklat atas tu. Tu. Okay, yang ini color macaroon ni. Ni color macaroon. Yang ini macaroon kejap eh. Okay. Taklah. Yang ini gold ya. Yang ini gold. Sekejap. Apa yang tu? Betul. Burnish gold. Yang ini kalau apa tadi? Ni macaroon. Ni macaroon. Yang ni? Taklah. Lain. Ni. Yang ni burnish gold. Yang ni? Nak tengok color stage green. Color hijau please. Okay, yang ni color black. Kejap ya. Okay. Dan payment 3 helai. Thank you so much. Okay. Color stage green. Yang ini silver stage.
Dan payment, thank you so much. Yang ini silver sage. Silver sage. Dia shiny tau. Lepas tu dia premium. Yang ini silver sage. Tadi Sarah dah jalan-jalan dah. Sarah dah tengok dah baju raya semua. Sarah suka pink juga. Sarah nampak baju raya dah. Sarah akan pakai dengan colour pink nanti. Yang ni apa cu? Yang ini... Yang ini silver sage eh. Lepas tu dia shining tau. Dan payment Ras, thank you so much. Dah tengok cameo. Acu cameo. Yang ini cameo. Yang ini cameo. Baby blue tak ada. Sorry. Sorry. Yang ni cameo eh. Dan payment, thank you so much. Nak jangan tak nak, nak. Sekejap. Boleh. Ya, aduh, hai. Sekejap ya. Ha, dia orang panggil Acu. Acu tunjuklah warna-warna. Yang ni silver stage eh. Masukkan sakura sekali. Okay. Navajo habis. Navajo kalau apa eh? Okay, ni Navajo. Eh, kenapa kat dalam ni? Tak ada, dekat dalam ni habis. Cuba tanya Aziz, Navajo ada berapa dekat office? Sebab dekat dalam TikTok habis. Ada juga penonton yang bertanya kepada Puteri Sarah Liana mengenai tudung Arashi Plain berwarna pink. Puteri Sarah menunjukkan tudung yang ingin dilihat penontonnya sambil memberi jaminan bahawa mereka tidak akan menyesal membeli tudung darinya. Pink ada ke Sarah? Ada. Sekejap. Apa? Cameo Rose. Ni. Dan beli dua helai. Thank you so much. Korang takkan menyesal eh. Ni Camelia, ni cameo. Korang takkan menyesal eh. Sebab dia punya kualiti sangat bagus. Okay? Kualiti dia sangat-sangat bagus. Korang takkan menyesal. Dekat ofis tak ada Navajo. Ofis tak ada Navajo. Dekat sini saja. Siapa yang datang sini ada Navajo. Moonbeam Navajo habis. Sarah, harga sama tak dengan kat event? Sama. Ha, tengok. Sama. Tolong kejap Tasha. Ha? Ni makaron. Ivory apa? Ivory tak ada. Oh, nak ambil gambar. Okay. Okay, thank you. Navajo. Macaron tu warna apa? Macaron mana?
Haa, ni claret. Ya Allah, korang tengok ni claret. Ya Allah, claret, claret, claret. Kejap. Sarah, material sama dengan printed ke? Ah, material tak sama dengan printed. Ah, yang ini lagi, material dia lagi bagus daripada printed. Lagi tebal. Dia punya lagi, claret tu kalau apa? Ni claret ni. Ni claret. Ya Allah, aku nak buat tiga segi lah. Yang ini claret. Eh, ni claret kan? Yang ini claret. Yang ni dia macam warna merun. Haa, ni cantik. Ni claret. Lepas tu, korang, bila korang beli, okay, korang dapat dalam kotak macam mana? Korang dapat, bukan dia dapat dalam plastik tau kan? Korang dapat... korang akan dapat dalam kotak eksklusif ni. Ah, lepas tu dapat free hand sanitizer lagi. Tengok ni. Ha. Semua warna kena je dengan sarat. Tak, korang pun pakai kena juga. Korang pakai pun cantik. Okay, yang ni claret. Ha, tengok ni claret. Acu ngantuk. Yang ni, yang ni apa colour? Yang ini cameo rose. Ya, yeah, kalau pakai makeup pun semua, kalau korang pakai makeup pun semua kena macam Sarah, betul. Tapi Sarah makeup pun tak tebal, okay? Just pakai blusher, pakai eyeliner, pakai mascara, lukis kening. Lepas tu Sarah pakai lip balm. Dah. Menurut Puteri Sarah, beliau tidak mengenakan makeup tebal pada ketika sesi live ini. Beliau hanya mengenakan makeup tipis dan juga calitan lip balm pada bibir. Nak tengok burnish gold. Honey mustard. Ni honey mustard. Ni burnish gold. Okay, yang ini burnish gold. Yang ni honey mustard. Ni honey mustard. Ni honey mustard. Yang ini burnish gold. Nak tengok string. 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 Okey, yang ni color string. Macaroon ni macaroon. Macaroon? Acu, macaroon apa? Macaroon. Kuning lembut ada tak? Kuning lembut tak ada. Kuning lembut tak ada. Ha? Kalau cream ada, cream. Ah ni. Yang ni string. Malam esok Sarah ada tak nak repeat beli produk Lumiere? Ada, Sarah ada. Sarah ada pagi sampai malam. Yang ini string eh. Yang ni string. Biru yang Sarah pakai semalam ada tak? Sorry, dah tak ada. Maaf. Yang ini string. Ni string. Oh, korang. Cantik betul, ha? Yang ni macaroon. Dan payment color string. Thank you so much. Yang ni macaroon, eh? Yang ini string. Yang ni string. Okay? Macaroon yang ni. Yang ini macaroon. Macaron tu coklat lembut dia. Ya, betul. Hello. Yang ini macaron. Ha, tengok. Macaron ni cantik tau. Macaron.
Yang ni macaron. Lepas tu kain dia shiny tau. Okay, orang-orang JB, orang-orang Singapura, jom turun ke Persada, okay? Boleh cuci mata. Banyak gila barang dekat sini. Tudung tu tulis stiker kat tudung yang Sarah tunjuk. Senang nak ingat color, okay? Yang ini macaron, okay? Yang ini string. Kita ada color ni juga. Tengok warna cream, okay? Dan payment string and black. Thank you so much. Okay, yang ini color cream ya. Yang ini color cream. Haa, tengok ni. Cantik sangat. Tengok. Yang ni color cream. Yang ini color macaroon. Yang ini colour string. Nak tengok warna hijau kejap. Apa krim? Yang ni colour apa ni? Navajo. Tapi Navajo mana ada kat dalam ni? Oh. Ha? Camellia, okay. Dan payment honey mustard. Thank you so much. Yang ni? Yang ni apa? Yang ni Camellia. Ni Camellia. Navajo tak ada. Sorry. Yang ni Camellia. Ni cantik kan? Color ni cantik. Yang ni color apa? Yang ini honey mustard ya. Honey mustard. Camellia tu pink belacan kan? Camellia. Ya, betul. Nyeh. Mana tadi? Korang, kalau korang pakai ni, okay. Korang tak akan menyesal. Sebab yang ni dia punya, dia punya kualiti sangat bagus. Lepas tu dia shiny tau. Dia shiny. Nak tengok Camellia boleh? Sekejap. Ni Camellia? Ni Camellia? Okey, ni Camellia. Navajo tak payah. Navajo tak boleh korang sebab Navajo sold out. Ha, sold out. Dia ada dekat JB saja. Ha, yang ini cameo rose kan? Yang ini cameo rose, yang ni honey mustard. Ya, lawa-lawa color tudung dia. Okay, buka Google. Acu tolong call ni eh. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.